Hey guys, saya Smashpop. So hari ini saya nak terus terang dengan korang yang saya dah mula syok menggunakan Huawei Freebuds Studio. So rasanya enak, rasa sting. Apa khabar semua? Smashpop di sini. Selamat datang ke borak gadget terbaru. Okey, acah je intro tadi. Sorry ya Abang Warif. So hari ini kita nak cakapkan tentang headphone. Okey, headphone yang ada sistem pembatalan hingar memang dah banyak di pasaran sekarang. Tapi bukan semuanya yang boleh memberikan pengalaman yang premium dan juga luar biasa. So hari ini kita nak lihatkan Huawei Freebuds Studio yang dikatakan satu-satunya headphone untuk kategori ini. Ciri pertama kenapa Huawei Freebuds Studio ini adalah headphone yang premium. Benda ni boleh padankan dengan gadget kita orang, okay? Sebaik sahaja ia diaktifkan. Wow, serta merta, okay? Dengan ini kita tak payah lagi tekan sana tekan sini macam bodoh, okay? Cuba nak apa? Nak mengkonekkan Bluetooth dengan kita punya gadget, smartphone dan sebagainya. Selain daripada itu, muzik juga akan dihentikan secara automatik, okay? Sebaik sahaja kita menanggalkan Huawei Freebuds Studio ini daripada kepala kita, dan muzik itu akan disambungkan kembali sebaik saja kita memakainya semula. Kalau itu bukan magic, I tak tahulah apa ya. Kita semua kan ada banyak gadget di pangkuan kan. Laptop lah, Android lah, smartphone lah, iPhone lah. Susah, okey, kalau kita nak tukar-tukarkan penyambungan Bluetooth antara headphone ini dengan gadget kita orang. Huawei Freebuds Studio ini pandai lompat-lompat tau. Jika kita sedang menonton video, okey, menggunakan smartphone Android, tapi tiba-tiba ada panggilan kat iPhone, Freebuds Studio ini akan lompat sambungannya dari Android ke iOS. Pandai. Lepas panggilan sambungan Bluetooth itu akan kembali ke smartphone Android kita orang, supaya kita boleh menonton video yang tadi tu tanpa gangguan, okey? Benda yang sama juga akan berlaku sekiranya kita tengah menonton video menggunakan MatePad, okey, dan tiba-tiba Mate 40 Pro kita orang ada panggilan kan. Benda ni akan melompat dari situ ke sini dengan latency ataupun tempoh kependaman yang pendek 180 milisecond sahaja, okey. Anda tidak akan rasa yang ada pemutusan di antara kedua-dua gadget. Sekiranya kita membeli headphone, kita kenalah pastikan yang kualiti audio adalah kualiti yang terbaik, okey? Sebab kalau kita belanja ratusan ringgit untuk membeli gadget headphone ni, tiba-tiba kualiti audio dia macam CD ciplak, susahlah. Huawei Freebuds Studio ini menyokong transmisi penyakodan Huawei L2HC, di mana ia boleh menyalurkan audio punya data setinggi 960 kbps. Dengan kualiti hi-fi ini, semua audio yang masuk ke dalam lubang telinga kau adalah setaraf audio hi-fi di rumah. Aktifnya aktif, aktifnya aktif. Biasanya kalau ada headphone yang mempunyai ciri pembatalan hingar, kita boleh pilih sama ada kita nak aktif ataupun nyah aktif. Itu memang okey, tapi apa pula jika kita nak ANC ataupun sistem pembatalan hingar tu nak sikit je, tak nak aktif atau tak nak nyah aktif tapi nak sikit. Macam mana? Huawei Freebuds Studio ini mempunyai sistem ANC ataupun pembatalan hingar dengan pelbagai mod. Kalau anda berada di bilik ataupun perpustakaan, okey, benda ni akan membatalkan suara ataupun bunyi penghawa dingin dan juga komputer. Kalau ada di tepi jalan, okey, ataupun di restoran, benda ni akan membatalkan hingar di sekeliling anda seperti bunyi-bunyi kereta, bunyi-bunyi
bunyi orang bercakap dan sebagainya. Dan sekiranya anda berada di tempat yang bising seperti di dalam bas, dalam train, dalam kapal terbang, okey, benda ni akan mengaktifkan sistem ANC tahap tinggi, okey. Ini akan memberikan kita semua pengalaman mendengar yang menenangkan. Ini dia mode general, cozy, ultra dan juga dynamic ya. Itulah dia kenapa Huawei Freebuds Studio ini adalah headphone yang premium dan juga luar biasa. Ciri-ciri untuk benda ni memang tidak dapat dicarikan, okey, di dalam headphone jenama-jenama yang lain. Harga untuk benda ni RM1,199. Okey, kalau nak tahu lagi tentang Huawei Freebuds Studio ini, klikkan ke pautan di bawah video untuk butiran lanjut. Sekiranya anda suka video macam ni, sila subscribe, okey, ataupun tekan butang langgan di bawah video ini, yang butang merah tu, okey. Yang sudah langgan, tekan butang loceng supaya anda dapat notifikasi, okey, ketika saya menguploadkan video yang baru. Jangan lupa juga untuk kongsikan video ini kepada kawan-kawan anda dan ikuti saya di Instagram dan juga di TikTok @smashpop. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.